Jatras saya Wan Nova Dila binti sendiri selaku moderator bagi forum kita pada hari ini. Uh, sebelum itu saya mengalu-alukan yang dihormati dua orang panel jemputan kita yang pastinya arif dan berpengalaman. Seterusnya para guru, para pelajar serta hadirin yang saya hormati sekalian. Terlebih dahulu marilah kita sama-sama memanjatkan rasa syukur Kehadiran Ilahi kerana dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat bersama-sama hadir dalam forum yang amat bermakna pada hari ini dengan tajuk uh, isu dan cabaran pendidikan keusahawanan di sekolah rendah hadirin sekalian dalam dunia pendidikan masa kini bidang keusahawanan bukan lagi dianggap sebagai pilihan sampingan tetapi ia menjadi satu keperluan dalam membentuk generasi yang kreatif, inovatif dan berdaya saing. Pendidikan keusahawanan di sekolah rendah merupakan langkah awal untuk memupuk mindset usahawan iaitu berani mencuba, bijak mengambil peluang dan mampu berdikari. Namun begitu pelaksanaannya bukanlah uh, tanpa cabaran. Antara isu yang sering dikaitkan termasuklah tahap kesedaran dan kesediaan guru, kandungan kurikulum, kemudahan pembelajaran serta penerimaan masyarakat terhadap pendidikan keusahawanan di peringkat awal persekolahan. Okey, uh, saya izinkan saya ya memberi pengenalan sedikit serta objektif Uh, kita pada hari ini iaitu uh, tujuan kita eh, forum kita pada hari ini adalah untuk membincangkan isu-isu utama dan cabaran sebenar yang dihadapi dalam kita melaksanakan pendidikan keusahawanan di se di sekolah rendah serta kita mencari jalan penyelesaian dan pendekatan terbaik agar matlamat untuk melahirkan generasi muda yang berjiwa keusahawanan dapat direalisasikan Baiklah, bagi mengupas topik yang amat menarik ini ya, Kita amat berbesar hati menerima kehadiran dua orang ahli panel yang hebat ya, Iaitu yang pertama, Cikgu Syahirin bin Sahar Selamat datang Cikgu Syahirin Yang dikenali sebagai Cikgu Syahirin Yang akan membincangkan tentang kompetensi guru dalam melaksanakan pendidikan keusahawanan Dan sebelahnya, di hujung sekali, iaitu Cikgu Nurul Asmah Husna Binti Hazil yang lebih dikenali dengan nama Cikgu Husna Selamat datang Cikgu Husna uh, Harapnya uh, dua orang panel kita pada hari ini Sihat-sihat uh, lah ya uh, Cikgu Husna akan mengulas uh, tentang kesediaan murid Serta sistem sokongan dan dasar sedia ada Bagi pengetahuan para hadirin ya Kedua-dua panel kita ini uh, adalah guru yang mengajar di sekolah rendah dan mempunyai pengalaman hampir 10 tahun menjadi guru koperasi dan juga bergiat aktif dalam kelab usahawan dan pengguna bukan sahaja di peringkat sekolah ya malahan di peringkat kebangsaan dengan pengalaman yang luas saya percaya ahli-ahli panel kita pada hari ini mampu menghuraikan segala Uh, topik forum kita pada hari ini. Baiklah, uh, tanpa kita melengahkan masa, saya menjemput Cikgu Syaharin ya, untuk memulakan perbincangan kita uh, Berfungsi berkongsi tentang pendidikan keusahawanan antara isu utama ialah kompetensi guru. Dipersilakan. Terima kasih Puan Moderator yang sangat manis ya hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ok, perkongsian kita pada hari ini iaitu tentang topik keusahawanan sekolah rendah Apabila kita bercakap tentang pendidikan keusahawanan Antara isu utamanya ialah di sekolah kompetensi guru Realitinya, ramai guru di sekolah rendah tidak mempunyai latar belakang keusahawanan. Mungkin mereka mahir mengajar subjek mereka tetapi tidak begitu yakin untuk mengajar elemen keusahawanan yang memerlukan kreativiti, inovasi dan pengalaman sebenar. Tambahan pula, latihan profesional guru dalam bidang ini sangat terhad kebanyakan kursus yang disediakan hanya menyentuh teori asas tanpa memberi ruang dan pengalaman kepada guru untuk menghayati keusahawanan sebenar seperti projek mini perniagaan dan pembelajaran berasaskan masalah oleh itu saya berpendapat bahawa latihan perguruan ini perlu ditambah baik Kementerian boleh memperkukuhkan latihan perkhidmatan dan memberi fokus kepada hands on learning, simulasi perniagaan kecil, kolaborasi dengan agensi luar seperti SME Corp dan MARA dengan itu guru-guru lebih yakin dan kreatif mengajar nilai keusahawanan dalam kelas. Terima kasih uh, Cikgu Sarin pandangannya sangat menarik eh, tentang peranan guru. Sekarang saya ingin beralih kepada isu kita yang kedua iaitu kesediaan murid dalam menerima pendidikan keusahawanan. Mungkin Cikgu Husna boleh lihat dari sudut yang ini. Dipersilakan Cikgu Husna. Terima kasih Puan Moderator. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Apabila kita membincangkan tentang pendidikan keusahawanan di sekolah rendah, kita sebenarnya sedang membicarakan tentang usaha menanam benih sikap dan nilai keusahawanan dalam diri murid sejak usia muda. Namun begitu, pelaksanaannya tidak semudah yang disangka. Terdapat pelbagai cabaran dan kekangan yang perlu diatasi. Antaranya ialah tahap kesediaan murid Sebenarnya, tahap kesediaan murid sekolah rendah terhadap pendidikan keusahawanan masih berbeza-beza. Murid pada usia ini lebih cenderung kepada aktiviti yang menyeronokkan, kreatif dan berbentuk permainan berbanding penerangan teori atau konsep perniagaan yang abstrak. Oleh itu, cabaran utama bagi seorang guru ialah bagaimana untuk memperkenankan nilai keusahawanan dengan cara yang sesuai dengan perkembangan murid. Pendekatan yang digunakan pula perlu bersifat praktikal, interaktif dan mendonokkan supaya murid benar-benar faham dan berminat terhadap keusahawanan. Sebagai contoh, aktiviti seperti jualan mini, projek DIY atau simulasi pasar mini boleh dijadikan medium pembelajaran yang berkesan. Melalui aktiviti sebegini, murid dapat belajar tentang untung rugi, tanggungjawab, kerja berpasukan dan juga nilai kerja keras secara langsung. Selain itu, Aktiviti ini turut mengasah kemahiran insan yang murid seperti kemahiran berkomunikasi, kemahiran kepimpinan dan juga kerjasama. Murid juga belajar untuk menyelesaikan masalah, membuat keputusan dan merancang dengan lebih teratur. Kemahiran-kemahiran inilah yang sangat penting dalam kehidupan seharian murid. Namun begitu, tidak semua sekolah mempunyai sumber dan kemudahan yang mencukupi. Ada sekolah yang kekurangan bahan, masa dan juga ruang untuk melaksanakan aktiviti. Berunsurkan keusahawanan. Guru juga mungkin tidak mempunyai pengetahuan pedagogi keusahawanan yang cukup untuk menyampaikan kandungan dengan cara yang menarik seperti yang telah dibicarakan uh, atau diulas oleh uh, Cikgu Syahari. Oleh itu, saya berpandangan bahawa pendekatan pembelajaran berasaskan projek iaitu projek based learning amat sesuai diterapkan untuk mengasaskan, uh, mengasaskan keusahawanan di peringkat sekolah. Kaedah ini memberi peluang kepada murid untuk belajar melalui pengalaman sebenar. Contohnya, mereka bentuk produk, kemudian mempromosikan produk mereka dan membuat penilaian hasil jualan terhadap produk tersebut. Apabila murid terlibat secara langsung dalam projek sebegini, mereka bukan sahaja memahami maksud keusahawanan tetapi juga mengamalkannya dalam situasi sebenar. Ini menjadikan pembelajaran lebih menonokkan dan lebih bermakna. Ha, itu sahaja sekian sahaja ulasan daripada saya, Puan Moderator. Kembali kepada Puan Moderator. Terima kasih Cikgu Husna. Jadi kita dapat lihat ya bahawa murid perlukan pendekatan yang sesuai. Namun, satu lagi persoalan penting ialah sistem sokongan dan dasar kerajaan. Uh, jadi, saya mintalah uh, Cikgu Husna untuk ulas sedikit tentang perkara ini. Silakan Cikgu Husna. Terima kasih so uh, Puan Moderator untuk soalan tersebut. Bagi saya soalan tersebut sangat baik. Secara jujurnya, Walaupun terdapat pelbagai dasar telah diperkenalkan seperti Dasar Keusahawanan Nasional 2030 dan Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia PPPM 2013 hingga 2025, pelaksanaan pendidikan keusahawanan di peringkat sekolah rendah masih belum menurut dan bersepadu. Dalam banyak keadaan, aktiviti keusahawanan di sekolah dijalankan secara bermusim Misalnya, semasa minggu keusahawanan atau hari kurikulum sahaja. Ramai guru pula beranggapan dan melihat uh, bahawa keusahawanan ini sebagai aktiviti sampingan bukan sebagai budaya sekolah untuk memupuk pembentukan nilai murid. Selain itu, sokongan daripada komuniti dan ibu bapa juga masih lemah. Ada sekolah yang aktif menjalankan program keusahawanan tapi tidak mendapat sambutan dari pihak luar Sedangkan jika sekolah menjalinkan hubungan strategik dengan PIBG Dan usahawan tempatan Dan juga agensi kerajaan Aktiviti keusahawanan ini Boleh dilaksanakan dengan lebih bermakna dan realistik Sebagai contoh Usahawan tempatan boleh dijemput Untuk berkongsi pengalaman sebenar dalam dunia perniagaan Agensi seperti SME Corp Mara dengan kemasukan pula boleh membantu dari segi bimbingan dan sumber. Ini akan memberikan pendedahan awal kepada murid tentang ekosistem sebenar dunia keusahawanan. Saya juga berpendapat bahawa pihak sekolah dan pejabat pendidikan perlu menyediakan aa, perlu menyediakan ekosistem sokongan yang jelas masuklah latihan profesional untuk guru, panduan pelaksanaan yang standard, serta peruntukan masa dan kewangan yang mencukupi untuk merealisasikan impian keusahawanan di peringkat sekolah. Selain itu, kita juga perlu memberi pengiktirafan dan galakan kepada guru yang aktif melaksanakan program keusahawanan di sekolah. Apabila guru dihargai, maka akan lebih hilang semangat guru tersebut untuk merancang aktiviti yang lebih kreatif dan juga membimbing murid supaya dan membimbing murid dengan lebih berkesan. Akhirnya, matlamat kita bukan sekadar melahirkan murid yang tahu berniaga, tetapi turut melahirkan generasi yang berfikir secara kreatif, berani mencuba dan mampu berdikari. Nilai-nilai ini akhirnya akan membentuk asas kepada insan yang berdaya saing dan inovatif pada masa hadapan. Kesimpulannya, pendidikan keusahawanan di sekolah rendah perlu dilihat sebagai proses membentuk minda dan nilai hidup bukan semata-mata tentang jual beli. Dengan pendekatan pembelajaran yang menonokkan, sepungan dasar yang kukuh dan perlibatan semua pihak iaitu murid, guru, ibu bapa, untuk dengan agensi kerajaan saya yakin pendidikan keusahawanan boleh menjadi pemangkin kepada lahirnya generasi muda yang kreatif inovatif dan berjiwa keusahawanan itu sahaja moderator terima kasih terima kasih cikgu usna cikgu sarin pula bagaimana pandangan cikgu dari sudut dasar dan sistem sokongan ini, seperti yang diperkatakan oleh cikgu usna Ya puan moderator, saya setuju dengan cikgu Husna. Saya ingin tambah sedikit walaupun dasarnya sudah ada, isu sebenarnya di sekolah ialah kesinambungan pelaksanaan program. Okey, seperti yang kita tahu, kadang-kadang program itu kita sudah rancang namun terdapat pelbagai kekangan antaranya masa dan kewangan. Selain itu, penilaian keberkesan, keberkesanan keberkesanannya di sekolah masih belum jelas kita belum ada indikator yang kukuh untuk mengukur sejauh mana murid benar-benar menguasai kemahiran keusahawanan saya fikir sudah tiba masanya KPM memperkenalkan garis panduan standard pelaksanaan pendidikan keusahawanan di sekolah termasuklah aspek latihan guru, bentuk aktiviti kepada murid dan kaedah penilaian. Dengan sokongan berstruktur seperti ini barulah pendidikan keusahawanan dapat berkembang secara menyeluruh dan berkesan sesi soal jawab. Baik para hadirin, sebelum saya membuat kesimpulan tentang topik forum kita pada hari ini, uh, saya bacakan dulu dua soalan daripada penonton kita uh, soalan yang pertama ditanya, adakah sokongan komuniti dan ibu bapa memainkan peranan penting dalam pendidikan keusahawanan di sekolah rendah seperti yang Cikgu Gusna katakan tadi, bahawa sokongan ibu bapa dan komuniti agak rendah jadi sebenarnya apa peranan sokongan ibu bapa dan komitik ini sebenarnya? Mungkin uh, saya rasa Cikgu Asma uh, boleh jawab silakan Cikgu Asma. Terima kasih Puan Moderator untuk soalan tersebut. Ya, sangat penting keusahawanan bukan hanya boleh dipupuk di sekolah, tetapi perlu disokong oleh persekitaran luar. Namun, realitinya ramai ibu bapa yang kurang memberi galakan kerana mereka lebih menekankan akademik tradisional. Ada juga komuniti yang tidak melihat aktiviti keusahawanan pelajar sebagai sesuatu yang serius. Kekurangan kolaborasi antara sekolah, komuniti dan ibu bapa menyebabkan program keusahawanan susah berkembang dengan baik. Peranan ibu bapa adalah penting dalam memupuk minat anak-anak terhadap keusahawanan sejak kecil. Galakkan dan dorongan positif dapat menanam keyakinan diri murid untuk mencuba idea baru, berdikari dan berani mengambil siku. Contohnya, ibu bapa boleh memuji usaha anak apabila dia berjaya menjual hasil kerja tangan atau menyertai aktiviti jualan di sekolah. Selain daripada itu, komuniti setempat juga berperanan penting. Contohnya peniaga kecil, koperasi Usahawan tempatan boleh menjadi rakan strategik kepada pihak sekolah. Mereka boleh dijemput untuk berkongsi pengalaman, memberi lawatan industri atau membuka peluang projek mini keusahawanan kepada murid. Melalui pendedahan ini, murid dapat melihat secara langsung bagaimana konsep keusahawanan diaplikasikan dalam kehidupan sebenar. Hal ini secara langsung akan memupuk minat terhadap murid untuk melibatkan diri secara aktif dalam dunia keusahawanan. Sekian sahaja jawapan saya. Uh, saya harap dapat menjawab soalan tadi. Terima kasih. Alhamdulillah, uh, terima kasih Cikgu Asma uh, Satu jawapan yang saya rasa cukup jelas uh, Dan saya harap dapat menjawablah persoalan yang tadi Err uh, seterusnya kita pergi kepada soalan yang kedua iaitu berkenaan bagaimana kekurangan latihan ini memberi kesan kepada kualiti pendidikan keusahawanan di sekolah rendah dan apakah langkah-langkah yang boleh diambil untuk mengatasinya. Jadi bagaimana jawapan dan pandangan cikgu Sahirin? Uh, silakan cikgu Sahirin. Kesan utamanya ialah program menjadi tidak konsisten dan kurang berkesan. Ramai guru melaksanakan aktiviti jualan kurikulum antaranya minggu keusahawanan yang tanpa memberi bimbingan yang mendalam kepada murid tentang perancangan, strategi pemasaran dan pengurusan kewangan. Apabila latihan guru tidak mencukupi, mereka cenderung memberi tumpuan kepada aspek jual beli semata-mata bukan kepada nilai dan kemahiran usahawan yang sebenar. Pendidikan keusahawanan sepatutnya membina kemahiran abad ke-21 bukan sekadar melatih murid berniaga secara kecil-kecilan. Cara mengatasi masalah ini adalah yang pertama perlu ada latihan profesional berasaskan amali yang membolehkan guru terlibat secara langsung dalam projek keusahawanan sebenar. Guru boleh membawa dibawa melawat ke pusat a, perusahaan kecil tempatan atau mengikuti bengkel yang dikendalikan oleh usahawan yang sebenar. Kedua pihak kementerian boleh melibatkan usahawan tempatan sebagai mentor kepada sekolah dengan cara ini guru dan murid boleh sama-sama belajar dan mencipta pengalaman mereka ketiga sekolah juga membangunkan modul pengajaran kontekstual yang mengaitkan aktiviti perniagaan dengan kehidupan sebenar murid agar pembelajaran ini lebih bermakna Uh, saya juga bersetuju eh dengan langkah-langkah yang diberikan oleh cikgu Zahiri. Kesimpulan. Baik, uh, terima kasih banyak kepada kedua-dua panel atas pandangan yang sangat bernas dan realistik eh. Daripada perbincangan hari ini, kita dapat simpulkan bahawa pendidikan keusahawanan di sekolah rendah berdepan tiga cabaran utama. Yang pertama adalah kompetensi guru yang perlu ditingkatkan melalui latihan praktikal dan pendedahan berterusan. Yang kedua adalah kesediaan murid itu sendiri yang perlu dibina melalui aktiviti Menyeronokkan dan pengalaman yang sebenar dan yang ketiga uh, perlulah ada sistem sokongan dan dasar yang perlu dilaksanakan secara berstruktur berterusan dan disokong oleh masyarakat ataupun komuniti. Jika semua pihak bergandingan bahu, saya percaya uh, iaitu guru, ibu bapa, komuniti dan pihak kementerian saya percaya dan saya yakin pendidikan keusahawanan ini akan mampu ya eh, melahirkan generasi muda yang berfikiran kritikal, inovatif dan berjiwa keusahawanan. Baiklah, terima kasih kepada uh, panel kita hari ini uh, yang banyak eh, yang saya percaya banyak uh, membantu dalam uh, kita mengupas isu kita pada hari ini iaitu Cikgu Sarin dan Cikgu Senang eh. Serta kepada semua yang mengikuti forum dalam talian hari ini Sekian uh, saya tamatkan uh, forum kita Dengan Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Semoga kita dapat berjumpa lagi Terima kasih, bye bye